الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين ومن الأسباب هنا قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين ومن الأسباب التي تعظم بها الصغائر ومن الأسباب dan daripada sebab-sebab wa minal asbabi dan daripada sebab-sebab allati ta'zumu biha as-sagha'ir menjadi besar dengannya allati yang ta'zumu menjadi besar biha dengannya dengan asbab-asbab ini. Ha ni balik kepada asbab. As-saghairu dengan sebab apa? Dengan sebabnya dosa kecil menjadi dosa besar. Pertama apa? Dosa kecil dia buat secara berterusan. Faham tak? Dosa kecil tapi dia buat berterusan. Hari-hari mengurat. Nipah je lah mengurat. Dosa besar jadi tu. Faham tu? Faham tak? Berzina dosa besar. Ingat ya? Berzina dosa besar. Sebab kita sebut zina ini dia dosa besar. Tapi untuk sampai dosa besar ni dia ada pagar dia. Dosa-dosa kecil yang mengelilingi dia. Contohnya apa? Berdua-duaan lelaki dengan perempuan, dosa kecil. Bukan mahram. Kemudian apa? Melihat aurat perempuan. Okey, menggoda perempuan, dosa kecil ni. Tapi dosa kecil ini semuanya pagar kepada dosa besar. Biarpun dosa kecil, tapi kalau buat berhari-hari berterusan dia jadi dosa besar. Okey. Wa minal asbabil lati ta'zumi as-saghair an yustaghar dhanbu adalah yustasghara dianggap kecil. Dianggap kecil. An yustasghara adalah dianggap kecil az-zambu. Dia begini ya. Okey, biarlah. Nih. Ini dina dosa besar, kabair. Ini besar. Sini ada hukum-hukum memagari kita supaya jangan sampai kepada apa? Dosa besar ni. Ini haram dosa besar, ini haram dosa kecil. Contohnya apa? Berdua-duaan lelaki perempuan. Okey, kemudian apa? Melihat aurat perempuan. Membuka aurat. Inilah hukum-hukum dia ni. Dia jadi pagar. Supaya tak tembus kepada dosa besar, dia ada pagar dulu. Ini pagar dia. Jadi ini dosa kecil, tapi kalau buat berterusan jadi dosa besar. Okey. Kemudian begitu juga kalau kita anggap dosa kecil itu remeh.
Tak apalah Pak. Okey, aku tengok perempuan, tengok aurat perempuan ni, tengok aurat perempuan terus kan. Tengok aurat perempuan, nanti solat Allah ampun juga dosa aku. Dia anggap kecil, dia anggap remeh. Fa inna dzamba kullama, fa inna dzamba, karena sesungguhnya dosa itu, Imam Ibnu Qudamah kata apa? Fa inna dzamba, karena sesungguhnya dosa itu kullama ista'zamahu al-'abd, setiap kalinya ista'zamahu al-'abd, seorang hamba dia anggap apa? Besar dosa tadi. Ista'zamahu al-'abdu, seorang hamba anggap dosanya besar. Dia pun kecil. Faham tak? Dia anggap besar, biarpun dosa kecil. Dia rasa besar Allah betul. Saghura 'indallah, Allahu akbar. Dia menjadi kecil di sisi Allah. Faham tak? Dosa tadi kita besar sangat, dia jadi kecil. Sebab tu orang merasa bersalah sangat. Orang rasa bersalah sangat dengan dosanya. Dia rasa bersalah betul dengan dosa dia buat. Allah sebut apa? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Qul, katakanlah. Allah sebut, katakanlah wahai Muhammad, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku yang melakukan kezaliman ke atas diri mereka sendiri, la taqnatu min rahmatillah, jangan sekali-kali kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Okey. Jadi dosa kecil pun, dosa besar sekali pun, kita terbesar di sisi Allah jadi kecil balik. Sebab tu Rasulullah ajar kita doa apa? Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali faghfirli fa innahu la yaghfirudz dhunuba illa anta. Rasulullah ajar kita, ya Allah, sesungguhnya ya Allah, keampunanmu ya Allah, biarpun dosa aku besar, tapi aku yakin ya Allah, keampunanmu lebih besar daripada dosa aku. Faham tu? Keampunanmu ini ya Allah, besar dosaku ya Allah, tapi keampunanmu lebih besar. Jadi saghara indallah. Okey. Wa kullama istasgharahu al-'abdu, dan setiap kali, kullama zarf zaman, istasgharahu al-'abdi, menganggap kecil dosa tadi al-'abdu, kabura indallah, menjadi besar di sisi Allah Ta'ala. Fa inna isti'zamahu, fa inna, karena sesungguhnya isti'zamahu, karena merasa besar dosa kecil dia buat tadi. Dia buat dosa kecil, sebenarnya di hukum fikah dosa kecil, tapi selepas buat dia rasa menyesalnya, dia rasa bersalah, dia rasa Allah, mengapalah aku buat begini, mengapalah aku kalah dengan hawa nafsuku ya Allah, mengapalah aku tak buat benda ni ya Allah. Allah, sebenarnya dosa itu dosa kecil saja, tapi perasaan bersalah itu bertalu-talu datang mengetuk jiwanya. Faham tu? Biarpun dosa tadi dosa kecil, tapi perasaan salah itu bertalu-talu mengetuk hatinya. Ya Allah, mengapalah aku buat begini ya Allah, mengapalah aku buat begini, aku bukan tak tahu, aku tahu, aku belajar. Orang kenal aku ni alim, orang kenal aku ni warang, orang kenal aku ni Ustaz Basir, mengapa aku buat begini ya Allah? Faham tak? Sedangkan dosa itu kecil, tapi jiwa dia rasa besar. Di sisi Allah dia kembali jadi kecil. Fa inna isti'zamahu, kana sesungguhnya rasa besar tadi, yasduru, dia keluar an-nufuril qalbi, daripada nufur. Nufur mana nufuril qalbi? An, daripada nufur, jauhnya qalbi, makna larinya jiwa tadi, jiwa yang suci tadi, minhu, daripadanya, daripada dosa tadi, minhu minadz-dzambi, wa karahiyatihi, dan bencinya, lahu, baginya, bagi dosa tadi. Dia terbuat dosa sebab dia bukan malaikat. Dia terbuat dosa sebab dia bukan nabi. Nabi terpelihara pada dosa.
malaikat telah berdosa. Allah sebut kan? Malaikat Allah sebut. Allah sebut malaikat. Allah sebut apa? Okey. Yaf'aluna ma yu'marun. Mereka hanya buat apa yang Allah perintahkan. La ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'sun. Mereka tidak sekali-kali melakukan maksiat. Maksiat apa yang Allah la ya'suna. Mereka tidak. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka mengerjakan apa diperintahkan. Para nabi tidak melakukan dosa. Kalaulah para nabi melakukan dosa, nescaya apa? Dosa itu adalah ketaatan. Sebab kita diperintahkan mengikut nabi. Sebab tu para nabi maksum daripada dosa. Kita bukan nabi. Tapi biarpun hati kita benci kepada maksiat, orang beriman ni, biarpun hati benci, tapi kadang-kadang kita tak bolehlah lari. Sebab apa? Sebab Allah telah nama dirinya sebagai apa? Al-Ghaffar, yang Maha Pengampun. Sebab pasti kita akan melakukan dosa. Boleh? Sebab kadang-kadang mengapa orang ni dia jaga betul pada dosa, tapi terbuat juga. Sebab apa? Setengah tu pernah Ustaz tanya Syekh Ustaz dulu, mengapa kadang-kadang kita ni kan, kita rasa tak mau sungguh buat dosa ni, tapi kita buat juga. Dia kata sebab apa? Ingat ya, dia kata Allah suka mendengar rintihan hamba-Nya yang berdosa. Allah suka mendengar rintihan hamba-Nya yang berdosa. Dengar kita merintih, Rabbi zalamtu nafsi zulman katsira. Ya Allah, aku ni ya Allah buat zalim pada diri, zalim banyak. Allahumma innaka ghafurun wa ana mudhnib. Ya Allah, engkaulah Tuhan yang bernama Maha Pengampun itu. Wa ana mudhnib, akulah si pendosa itu ya Allah. Allahumma kunta ghafuran, engkau telah bersifat dengan Maha Pengampun qabla zuhuri dhallati, sebelum terzahir muncul semua dosa-dosaku ini. Sebelum aku ada lagi, sebelum aku wujud di dunia lagi ya Allah, kau telah bersifat dengan Maha Pengampun. Fa kaifa la takuna ghaffaran ba'da wujud dhallati. Bagaimana ya Allah engkau tidak bersifat dengan sifat yang Maha Pengampun ini selepas terselahnya segala dosa-dosaku ini? Sebab kau namakan engkau Maha Pengampun, sebab di sana ada hamba-hambamu yang berdosa. Boleh? Sebab dia kata Allah nak dengar. Allah nak dengar rintihan hamba-Nya. Nak lihat rintihan hamba-Nya dalam keadaan berdosa. Boleh? Sebab apa? Sebab kalau buat pahala terus, buat ketaatan terus, kita hanya ada sifat apa? Rajak saja. Mengharap. Kita tidak ada perasaan sifat takut. Khauf. Sebab tu kita buat kebaikan, kita rojak. Moga-moga Allah balas aku tahajud malam ni. Tiba Allah bagi kita dosa. Allah takdirkan kita terjatuh dalam dosa. Bagi timbul perasaan apa? Perasaan khauf pada Allah. Ya Allah, kebaikan aku buat selama ni semuanya rahmat Allah. Wadah? Ayo. Jadi qala ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala ibn Mas'ud, maka berkatalah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Allah redha kepadanya, Innal mu'mina, sesungguh orang mukmin, orang mukmin yang sebenarnya ya, yara dhunubahu, dia melihat dosanya, ka'annahu fi asli jabalin, ka'annahu, seseolahnya dia orang mukmin tadi, seolah ka'annal mukmin tadi, fi asli jabalin, berada di bawah kaki gunung. Asli jabalin, asal gunung, makna di kaki gunung. Yakhafu an yaqa alaihi jabalin, di kaki gunung. Yakhafu, dia takut, an yaqa alaihi, terjatuh ke atasnya. Yakhafu, dia takut gunung tak dijatuh pada dia. Buat dosa saja, dia takut, rasa bersalahnya dia. Dia rasa malu pada Allah, seolah-olah apa? Dia berada di kaki gunung, gunung tadi nak timpanya. Dia rasa takut, dia takut Allah hancurkan dia, binasakan dia dengan dosa yang dia lakukan. Begitu orang mukmin. Dia buat dosa, dia rasa takut, dia rasa bersalah, dia rasa menyesal. Ketakutan dia seolah seperti apa? Dia berdiri di kaki gunung, gunung tadi nak jatuh timpa dia. Itu perasaan dia. Wa innal fajira, dan sesungguh orang fajir, orang fasik, orang jahat ini, jiwa keji ini,
Yara dhunubahu, dia melihat dosanya. Kadubabin, seperti seekor lalat. Memang benda kotor, dia rasa macam seekor lalat saya. Waqa'a fi anfihi, yang jatuh di atas hidungnya. Mana waqa'a fi anfihi, jatuh ni maksud hingga di hidungnya. Ibn Mas'ud kata, orang derhaka kepada Allah ni, orang fajir, orang jahat, biarpun siapa dia kan, biarpun dia berserban, biarpun dia berkepiah ya, jangan tengok nilai situ, jiwa dia. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsarikum. Allah bukan nak tengok gambaran zahir kamu ini, wala ila ajsarikum, bukan jasad kamu, walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tapi Allah tengok hati kita ni, jiwa kehambaan diri kita ni. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, bentuk kamu, gambaran luar kamu, wala ila ajsadikum, jasad kamu, walakin yanzuru ila qulubikum, Allah tengok hati kamu, wa qulubikum, dan wa a'malikum, dan amalan kamu. Okey, seperti dia rasa apa? Macam lalat ingat di hidungnya saja. Faqala bihi hakadha, maka faqala sini ya, qala sini hafiz, sebab tu qala sini makna zahir dia apa? Berkata. Sini makna dia membuat. Qaul sini makna dia perbuatan. Sebab tu makna qala ini makna zahirnya berkata-kata, makna menjadinya melakukan. Faqala bihi, dia berkata dengannya, hakada. Maka siapa ni? Abdullah Mas'ud buat begini. Faham tak? Kalau begitu saja. Nampak kecil sangat. Akhrajahu fi sahihaini, mengeluarkan hadis ni. Fala fi sahihaini. Kita panggil hadis apa ni? Hadis mauquf. Sebab apa? Dia terhenti sanadnya pada siapa? Abdullah ibnu Mas'ud. Kita sebut hadisul mauquf. Wa innama ya'dhumul dhanbu, wa innama, dan sesungguhnya, ya'dhumu, menjadi besar. Mengapa dosa ni, biarpun dosa kecil tapi menjadi besar? Biarpun dosa ni kecil, wa innama, sesungguhnya, ya'dhumu adz-dzanbu, dosa ini, fi qalbil mu'min, pada jiwa orang beriman, li'ilmihi, kerana ilmunya. Kerana ilmunya dengan apa? Bijalalillahi ta'ala, bijalali, dengan bijalali, dengan apa? Keagungan Allah Ta'ala. Bijalali, apa jalali? Keagungan Allah Ta'ala. Bijalalillahi ta'ala, keagungan Allah ta'ala. Fa idza nadhara, bukan dia tengok kan, dia kata sini, fa idza nadhara, maka apabila dia melihat. Siapa melihat sini? Fa idza nadhara, ya nadharal mu'min, maka apabila melihat orang beriman, ila azamati man usiya, فَإِذَا نَظَرَ إِلَىٰ عَظَمَةِ مَنْ أُوصِيَ. Baca gitu, majhul ya. Maka apabila dia melihat, فَإِذَا, maka apabila, نَظَرَ الْمُؤْمِنِ, melihat orang mukmin, إِلَىٰ عَظَمَةِ, kepada kebesaran, مَنْ أُوصِيَ, yang dimaksiatkan. Ra'as saghirata, dia melihat dosa kecil ini. Hafiz, ra'as ini ya, bukan ra'yul ain, tapi ra'yul apa? Ra'yul aqli. Ra'a sebab tu dia kena dua maf'ul bih. Ra'aitu hafizan aliman, aku melihat hafiz ni orang alim. Faham tak? Kalau okey, kalau ra'a ini dia perlu dua maf'ul. Ini termasuk apa? Akhwat apa? Ra'a, ja'ala, ittakhadha, semua tu perlu apa? Fi'il yang memerlukan apa? Dua maf'ul bih. Wattakhadallahu Ibrahima khalila. Ibrahim maf'ul awal, khalilan maf'ul
sani. Sebab ittakhadha, ja'ala, ra'a, hakada. Ra'a as-saghira, dia melihat dosa kecil itu kabiratan, besar. Dia tengok dosa kecil itu besar. Sebab tu ulama kata apa? Ulama kata apa? Ulama tasawuf kata apa? Ulama tasawuf kata apa? La tanzuru ila sigharidz dzunubi. Okey, atau la tanzuru ila dzunubi sigharaha. Jangan melihat dosa itu kecilnya, walakin zur fi jambi man asaita. La tanzur ila dzunubi sigharaha. Jangan kau melihat dosa tadi kecilnya ia. Walakin zur fi jambi man asaita. Tapi kau lihatlah, jangan kau nengok la tanzur ila dzunubi sigharaha. Janganlah kau melihat dosa itu pada kecilnya. Walakin zur fi janbi man asaita. Tapi lihatlah engkau di sisi apa engkau menderhaka sekarang. Faham tak? Di sisi siapa kau kecilkan besar bukan masalahnya. Tapi sekarang kau langgar perintah siapa? Faham tak? La tanzur ila dzunubi sigharaha. Walakin zur fi jambi man asaita. Jangan lihat dosa itu pada kecilnya, tapi lihatlah fi jambi man asaita, di sisi siapa kau melakukan dosa tersebut. Boleh? Boleh? Okey. Wa fil Bukhari min hadits Anas radhiyallahu anhu. Wa fil Bukhari. Wa fil Bukhari, pada hadis Bukhari, pada sahih Bukhari, min hadisi Anas, daripada hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Okey, Anas bin Malik sahabat. Bila dia berkata begini, dia melihat perbuatan golongan tabi'in, makna lepas sahabat. Apa dia kata? Innakum lata'maluna lam tu hafiz lam tu hafiz lamul, ingat lam inna, kita panggil lamul mudah laqah. Inna rabbaka labil mirsad. Selepas inna, depan dia ada inna, dia ada lam. Faham tak? Dia mudah, dia panggil lamul mudah laqah. Kita panggil ataupun lamul inna. Timbul lam taukid. Innakum lata'maluna. Sunyi kamu, lam tu lam hafiz. Ingat lam inna ataupun lam mudah laqah kita sebut. Innakum lata'maluna a'malan. So kamu melakukan perbuatan. Hiya adaqqu fi a'yunikum. Hiya hal. Hiya ni jumlah haliyah. Hal keadaan dia. Jumlah hiya adaqqu ni, nampak? Daripada hiya tu jumlah dia, jumlah haliyah. Hal kepada hal amalan tadi. Hiya adaqqu fi a'yunikum, dalam keadaan dia pada mata kamu. A'yunikum, lebih nipis pada mata kamu. Adaqqu, daqiq, nipis. Faham tak bu? Minasy'ari, daripada rambut. Nipis lagi pada rambut. Kamu rasa dosa kamu tak ada apa-apa. Kamu rasa dosa kamu buat tak ada apa-apa. Kamu rasa nipis pada rambut lagi. Wa kunna na'udduha. Kunna, sungguh kami ini, para sahabat ini, na'udduha, menghitungnya, ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, minal mubiqat, daripada perkara-perkara yang akan menghancurkan kami, akan menjahanamkan kami, akan membinasakan kami. Ini dia kata kepada siapa? Anas bin Malik kata kepada siapa? Dia berkata kepada para tabi'in. Golongan yang datang selepas zaman Rasulullah, tak sempat jumpa Rasulullah. Kalau saya fikir, kalaulah dia tengok keadaan kita sekarang, kalaulah Anas radhiyallahu anhu dia tengok perbuatan kita sekarang, sebab tu kadang saya fikirkan, wallahualam, kita minta lah Allah lindung fitnah. Sebab tu kita ulang lah Allahumma inna, doa kita setiap kali solat. Sampai mamak dia bertanya terus, mengapa ulang terus tu? Allahumma inna na'udzubika min dhahri batan. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal fahsy wal munkar wal mihan wal fitan
mihan, ujian ini, fitnah-fitnah kami minta Allah kau jauh pada kami ya Allah. Sebab kadang-kadang kan doa lah terus ni Allah apa? Sebab tu doa kita tahiyat tu, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Jangan tinggal doa ni setiap kali solat. Jangan ketinggal. Allah, ya Allah, aku berlindung, a'udzubika min adzabi jahannam, daripada azab neraka jahannam, wa min adzabil qabr, dan azab kubur, wa min fitnatil mahya wal mamat, fitnah kehidupan dan kematian, wa min fitnatil masih dajjal, dan fitnah masih ada dajjal. Tadi kau Ustaz fikir tadi, Ustaz tenung lama. Rupanya sekarang di Europe dia apa? Main bola dan stadium rapat sudah kan? Ustaz terbaca berita kan pagi tadi Al Jazeera apa? Ustaz selalu baca Al Jazeera tu. Jadi tiba-tiba terlimpas le tu. Dia kata gol apa? Penjalan Liverpool ke? Dia kata antara terbaik kan? Jadi terbaik. Jadi dia letak gambar video apa? Sedutan video tadi. Ada sedutan video kan? Jadi Ustaz bukalah sedutan video tu. Sedutan video tu Muhammad apa? Muhammad Salah nak apa? Apa nama? Mana ada orang nama Salah? Saleh. Salah. Apa nama Salah? Saleh. Muhammad Saleh. Okey. Ataupun ada juga Salahuddin. Salah ataupun Saleh. Okey. Muhammad Salah. Salah. Okey. Saleh isim fa'il. Salah masdar. Salaha yasluhu salahan fawasa salih. Okey, Muhammad Salah. Okey. Jadi okey. Tengoklah gambar tu. Dia gelecek kemudian apa? Dia skor lah. Kemudian ditunjuk gambar dulu apa? Penonton. Rupa-rupanya berpuluh ribu penonton semuanya rapat kan? Rupanya dalam stadium tak ikut SOP pun. Ustaz fikir sekarang ni kita sekarang ana sebut innakum la ta'malu a'mal adaq. Sekarang Ustaz tanya kita. Sekarang para ulama kita, para mufti kita, yang digerak agamawan kita, tak ada perasaan malukah dengan peminat setia bola ni? Yang kadang-kadang tengah malam biarpun SOP tetap berkumpul ramai-ramai nak tengok bola ramai-ramai. Tak ada perasaan malu kan para ulama, para agamawan, para mufti? Tak malu ke yang kata apa? Solat mesti berjarak. Harus berjarak 1 meter, 2 meter. Cuba kita bayangkan ya. Kita bayangkan. Budak-budak dia langgar SOP, berkumpul beramai-ramai tengok bola, apa dipanggil apa? Yang Liga Inggeris tu kan? Liga Inggeris tu kan? Okey. Apa? Premier League tu. Liga Inggeris tu malam-malam tengok ramai-ramai, kadang-kadang jam 2 pagi baru mula kan? Kadang-kadang dekat subuh baru habis kan? Jadi selesai balik subuh, mereka berkumpul ramai-ramai, tengok lagi depan mata mereka berpuluh-puluh ribu orang di UK, di stadium, berapat-rapat, bersorak semua berapat lagi. Tiba-tiba dia balik masuk subuh, dia limpas masjid, dia tengok apa? Dia tengok apa? Tengok jemaah masjid, Pak Imam berjarak, Bilalnya berjarak, jemaah masjid berjarak. Budak-budak kita ni, dia akan kata apa? Bodohnya orang masjid ni. Bodoh orang masjid ni. Sebab apa orang masjid bodoh? Sebab bagi fatwa bodoh pada mereka, mereka menjadi bodoh juga. Sampai peringkat budak-budak bola ni pun, sedangkan dia waktu tengah malam, orang masjid ni, waktu budak-budak bersorak tu, gol, wow, dia tengah bertahajud. Dia malam tak tengok bola, tak boleh, tak mau tengok bola. Itu apa? Lara. Tengah malam, jam 3 pagi bangun bertahajud. Budak-budak ni bersorak tengok bola, wow. Masuk azan subuh, pergi masjid. Duduk saf pertama. Okey, berjarak. Budak balik tengok bola ni. Ngapalah orang masjid jadi bodoh-bodoh semua? Sebab apa? Itu di stadium puluh ribu mereka boleh solat berapat. Apa buat solat pula? Duduk berapat. Sekarang dalam stadium berapa jam? Paling-paling mana boleh sejam? 2 jam. Mesti 2 jam. Sebab apa? Nak masuk stadium, main saja pun 90 minit kan? Mesti 2 jam. Solat tu berapa? Kadang-kadang 20 minit, 50 minit. Sudahlah masuk masjid, mesti buat 2 wait scene. Kalaulah kita tak boleh faham kebodohan kita ini,
Tak tahulah Ustaz, tak tahu nak fikir sudah. Tak tahulah, kalaulah boleh benarkan lagi jelasnya kebodohan, kebangangan, bahasa apa lagi perlu kita berikan kepada fatwa begini. Sedangkan depan mata kita sendiri, kita tengok sudah. Faham tak? Sekarang budak-budak sendiri pun boleh fikir. Mengapa di stadium UK tu, mengapa COVID ni jenis lain ke di sana? Ataupun COVID ni pandai pilih. Kalau masjid, dia serang betul. Tapi kalau stadium buat maksiat, tak apa, dia biarkan saja. Mengapa jadi fatwa bodoh sampai begini? Tak ada perasaan malu kah kita orang agama? Budak-budak ni yang tak pernah belajar pun usul fiqh, tak pernah belajar pun kaedah apa? Kaedah fiqhiyah, tak pernah belajar pun muhkam, mujmal, mufassal, mantuq, zahir, tak pernah belajar pun. Boleh tahu apa kitab ni bodoh. Faham tak? Tak ada perasaan malu kah kita? Para ulama disebut ulama, para mufti, pegawai, tak ada perasaan malu kah? Tak ada langsung perasaan malu. Faham tak? Tiba tak kita ikut maqasid syariah, hifzun nafs, menjaga nyawa sebab kena jarak. Mengapa orang putih tak pernah menyawa sedangkan mereka paling takut mati? Faham tak? Benar dia kata, ya Allah. Sebab tu kadang-kadang tak fikir, mungkin betul teori tu. Selalu ustaz dulu, kalau ustaz belajar agama dulu kan, okey, setengah kata ustaz dulu, ustaz tingkatan 4, ustaz dapat tawaran aliran sains. Masuk ustaz aliran sains sebentar. Ustaz, jadi ustaz masuk sebulan aliran sains kan. Dulu kelas sains kira budak pandai lah. Betul ke? Jadi ustaz keluar kelas sains, ustaz masuk aliran agama. Masuk aliran agama bahasa Arab. Saya ingat cikgu tu ustaz, cikgu sains, dia pujuk ustaz, suruh terus kelas aliran sains. Dia kata apa? Kau ni cerdik. Mengapa kau belajar agama? Aliran agama, itu mudah saja tu. Dia kata, mengapa kau nak belajar agama tu? Itu aliran tu, budak biar budak biasa saja. Bukan budak cemerlang. Jadi dia kata, kalau kau ikut sana sekarang, siapa kita nak biar budak sains kita? Ustaz sempat masuk kelas sains sebulan saja. Sampai cikgu tu kata, ustaz, sekarang baru ustaz fikir balik begitu. Tahun berapa? Ustaz ingat tahun 1992 begitu. Ustaz sebulan ustaz aliran sains. Tapi ustaz balik masuk aliran apa? Agama. Dia kata apa? Dia kata, sayang apa kalau budak cerdik ikut aliran agama. Seolah-olah apa? Perspektif kita apa? Pengajian agama ni, pengajian pondok untuk budak-budak tercicir, budak-budak bodoh. Faham tak? Budak-budak yang tak sempurna akal dia, yang tak cukup, yang tak mampu bersaing arus perdana akademik, yang tak mampu mencabar pelajaran lain dalam matematik, dalam sains, dalam BI. Itu, okey, anakku ni lemah matematik, lemah sains, tak apalah, masuklah pondok, masuklah aliran agama. Tak dapat dunia, tak apa, dapat akhirat. Jangan kita benarkan orang agama perfeksi ini, perkataan ini berlaku sekarang. Kalau kita buat begini, kita kata harus semua orang nampak rupanya orang agama kita. Dulu sekolah lu mereka pelajar tercicir tu, itu belajar agama tu. Sebab tu jadi bodoh begitu. Tak ada perasaan malu kita. Faham tak? Saya orang tanya, tu mengapa di stadium boleh rapat? Tiba masjid kena berjarak. Sedangkan masuk masjid kena vaksin. Tiba ulama sebut kata harus taat uli amri, menjaga nafsu, menjaga jiwa. Faham tak? Jangan kita benarkan perfeksi. Pengajian agama selama ini hanya apa? Untuk orang yang tercicir daripada arus perdana pengajian. Boleh faham tu? Nah tu, malu. Innakum la ta'malu a'malan ya'adaku fi a'nikum. Kamu buat perkara yang cukup kamu sendiri. Tapi benar tengok, mengubah sunnah bukan lagi benda kecil ya. Benda cukup dah dahsyat. Boleh tu. Sebab tu ingat ya. Ingat tu, ilmu kita mulia. Janganlah sampai hadis Rasulullah sebut apa? Satu masa nanti, wa ulama'uhum syiraru man tahta adimis sama minhum takhrujul fitnah wa ilaihim ta'udun. Para ulama mereka zaman itu, itulah seburuk-buruk makhluk Allah. Nakkah maksud Rasulullah kena pada kita? Minhum takhrujul fitnah, daripada mereka keluar fitnah, wa ilaihim ta'ud, kepada mereka fitnah tadi kembali. Budak-budak bodoh, bukan bodoh, kita budak, minta maaf ya. Budak-budak yang apa? Nakal-nakal pun. Mengapa lah orang masjid ni bodohnya? Tengok di UK orang relax saja pun. Bersorak tak pakai mask pun dalam stadium. Ini pergi masjid sudah, dia vaksin sudah. Solat berjarak lagi. Imam pun tak masalah lagi makmum dia. Sudah. Faham tak? Faham tak? Di mana kita ni? Wallah, cukuplah sekat tu. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.